Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, today we will continue to the next topic, which is human sensation, perception, and perceived risk. Okay, my name is Zrin, your course coordinator. So, untuk mudah memahami topik ini, saya akan guna dua bahasa lah, iaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Okay, lihat kepada topik hari ini, human sensation. Human sensation tu apa? Definisi of human sensation, iaitu kita sense menggunakan panca indera kan, human, the ability to sense through eyes, through touch, through touching using your skins, ability, kebolehan untuk mendengar melalui deria pendengaran. Okey, itu yang dinamakan dengan human sensation. Boleh rasa, boleh nampak. Kalau lihat kepada konteks keselamatan dan kesihatan pekerjaan, apa yang kita nampak itu, adakah kita nampak dan kita faham apa yang kita nampak? Can we sense through eyes? Macam tu. And kemudian is a perception. Perception is the ability, it's not ability, tapi kebolehan kita untuk mewujudkan tanggapan, anggapan terhadap sesuatu. Sebagai contoh, kita lihat satu situasi api, dari jauh nampak api. Macam mana kita tahu api itu panas? Sebab kita ada anggapan, kita beranggap bahawa api itu panas. Dan kita tahu sifat api itu panas. Disebabkan oleh kita ada ilmu dan juga kita ada pengalaman terhadap kepanasan. So, rasa panas itu adalah sensation. And then, kita tahu bahawa api itu panas adalah anggapan kita bahawa api itu panas disebabkan oleh pengetahuan dan juga pengalaman. Dan perceived risk. Perceived risk ni adalah sama ada kita mempunyai anggapan bahawa kepanasan itu bahaya atau tidak. Okey. Jadi, untuk membolehkan kita menguruskan sesuatu bahaya itu, kita nampak bahaya dan kita tahu ia bahaya dan kita ada perception on that bahaya, iaitu bahaya itu boleh memudaratkan kita. And then sejauh mana kita punya perceived risk itu tinggi, iaitu kita rasa bahaya itu memang boleh memudaratkan dan apakah tindakan-tindakan yang kita perlu lakukan untuk menguruskan bahaya tersebut. Okey, itu antara tiga term yang kita akan bermain lah pada lecture kali ini yang berkaitan dengan human barriers. How to manage the human barriers. Because we have different kind of sensation. Somehow by looking at something that is the same, orang lain pun nampak atau melihat sesuatu itu, tapi setiap mereka mempunyai persepsi yang berbeza-beza, anggapan berbeza-beza. Dan disebabkan oleh wujudnya perceived risk yang berbeza juga, jadi pengurusan suatu faktor risiko itu kena mengambil kira pelbagai angle sebab manusia itu tidak sama. Okey, ini adalah tiga perkara yang diharapkan student boleh achieve, iaitu able to explain about the selective sensation or perception, perceived risk, and also risk compensation. Tiga perkara yang telah saya pre-explain tadi, iaitu sensation, perception, and perceived risk. Okay, sensation ni ianya simple. Kita sense, kita analisa, and then maybe kita boleh buat terus kesimpulan. Kita nampak bulat, kita kata bulat. Kita nampak segi empat, and then kita proses, yes, that one is segi empat. Dan ianya biasanya constant among person. Sesiapa yang nampak objek yang sama akan ada perception yang sama lah, iaitu sensation yang sama. Tapi perception mungkin berbeza. Mungkin ada penambahan bulat. Kalau ada yang kata, okey, dia nampak objek bulat,
oh bulat, macam tu kan. Tapi ada manusia ataupun individu yang lain mungkin melihat ia sebagai bulat lah, tapi tak berapa kena, contoh. Because dia ada perception terhadap objek yang dilihat. Perception ni dia develop through bias. Dia somehow is contributed by surrounding ataupun pengalaman yang lepas. Dia boleh create bias. Yang mana bias ni berbeza-beza. Berbeza-beza bias yang disimpan di dalam individu tersebutlah. Yang mana dia boleh menghasilkan kepelbagaian perception walaupun melihat kepada objek yang sama. Okey. Manakala perceived risk pula adalah satu elemen yang melibatkan risk tolerance. Maaf saya salah sebut je kan. Risk tolerance. Iaitu ia disebabkan oleh kita lihat sesuatu yang bulat dan kita beranggapan bahawa meletak anggapan terhadap perkara yang bulat tersebut. Walau bagaimanapun perceive ni adalah perceived risk. Kita aware atau kita sedar bahawa perkara bulat tersebut sama ada memberi impak kepada kita atau tidak memberi impak kepada kita. Dalam konteks occupational safety and health, sama ada bulat objek tersebut boleh memberi risiko kepada kita atau tidak. Okey, dalam menguruskan keselamatan dan kesihatan pekerjaan di tempat kerja, somehow kita cuba untuk menguruskan perceived risk. Sebab apa? Perceived risk ini boleh membantu seseorang itu boleh atau tidak, mudah atau tidak, tingkah lakunya dimanipulasi ataupun tingkah lakunya dibentuk untuk mengikut peraturan ataupun tingkah lakunya terbentuk oleh faktor persekitaran sehingganya mempunyai tindakan yang suka mengambil risiko di tempat kerja. Okay, this is what happening in our brain. Sensory receptor, dia terima information daripada dunia luar, dari environment. And then ada proses-proses yang berlaku dan all the interpretation, organized information and also proses lengkap tu berlaku di dalam kita punya otak atau brain. Dengan harapan output yang dikeluarkan itu dia mengeluarkan satu information yang diperlukan. Recognize meaningful object or events. So apabila kita melihat sesuatu situasi dan kita nampak kita nak lihat cedera di mana contohnya. So sebenarnya kita dah install pre-information. So mata ni akan mencari di mana luka, di mana yang cedera tersebut. Ini semua berlaku tanpa sedar. Dan all the outputs yang diproses dalam kita punya otak itu yang kita gunakan sebagai modal untuk kita punya tindakan seterusnya. Jadi bagaimana kita nak kawal proses interpretation, how the brain organize, how the brain susun arrange of the information, which one is more priority, which one is not, which one is we can delay this, but this one we put on urgent. All this kind of information is actually arranged in our brain tanpa kita sedar. And we also actually menyumbang kepada bagaimana kita nak melihat hasil pemikiran kita tu. Kita sumbang dari segi apa? Daripada emosi ketika itu, daripada fitness level ketika itu, daripada kesihatan mental ketika itu. Okay? That somehow is difficult to control. Sangat susah untuk kontrol. Dan sebab itu apa yang kita lihat
apa yang kita rasa dan apa kita fikir ni memang betul-betul kita faham bahawa kita perlu fokus dalam kita membuat keputusan. There are so many factors, tapi sekurang-kurangnya kita ada baseline lah, baseline. Okay, now I'm going to do this. This is the baseline that I need to achieve, and I will go to, saya akan melihat kepada perkara-perkara yang terfokus sahaja. So yang lain-lain tu saya terpaksa filter because of I have very limited time and very limited space. Itu memang berlaku di dalam kotak pemikiran, di dalam otak kita. Sebabnya kita receive input and kita proses. Sebab itu apabila kita ada beberapa calon eksperimen, 5 orang, kita bagi input yang sama. Apabila kita minta mereka keluarkan, dia akan pelbagai output yang dikeluarkan sebab masing-masing mempunyai baseline data di dalam brain yang berbeza-beza. This is the example. Kalau saya kata read the word, not the color. Read the word. Meaning that you have to betul-betul careful, take note the keyword. Oh, not word, not the color. So word yang atas ni, R-E-D, word, red. Tapi color dia apa? Hijau pekat ke, warna hitam macam tu lah kan. However, apa yang kita nampak dulu? Yang kita nampak, mata dulu nampak. Mata dulu nampak sebagai black. Contoh black key kan, black. Yang first kita sense adalah warna dia, black. Manakala untuk membaca words tu, kita kena masukkan dulu information RED and kita betul-betul nak kena store yang I want to see the word, not the color. So proses tu berlaku, ada konflik. Jadi apabila kita nak buat sesuatu perkara itu dengan cepat contohnya, apabila ianya sengaja dibuat konflik begini kan, dia akan boleh mendatangkan clash ataupun kekeliruan ataupun errors di dalam manusia. Yang BLUE, blue, tapi kalau dia yellow. So, it's not confused. It's actually dia macam highway, highway yang ada yang satu jalan, tapi ada kenderaan yang lalu di jalan yang bertentangan. Dia tak confused, it's not confused, confused berbeza. Dia cuma wrong way. So ada berlaku gangguan di lebuh-raya otak kita. Seumpamanya begitu. Jadi perkara-perkara macam ni yang mana kita kena ambil betul-betul, ambil berat apabila ianya diaplikasikan di tempat kerja. If the information ataupun arahan itu, kalau misalnya dia kata nak warna black, maka tulislah BLACK, black. Dia tak perlu saja-saja nak buat macam confuse, nak buat macam saja. Budak-budak baru nak macam tu kan. Kurangkan error sebab manusia itu sendiri telah diciptakan tidak sempurna, banyak errors. Jadi, pengurusan safety kat tempat kerja, kita cuba faham. Manusia dah memang banyak error kan. Can be an additional, errors yang even walaupun dia small, tapi dia boleh menyumbang kepada kesilapan yang besar. Especially bila kita handle ataupun kita bekerja di hazardous situation. The second picture. This is the picture of couple at costume ball. Kita nampak statement tu. Apabila kita melihat kepada picture, terus nampak. Betul lah. Macam menari kan lelaki dan perempuan. Because of we actually influenced by the statement. Tapi bila tengok balik semula, bukannya menari di couple sedang at the costume ball. Tapi ialah penjaga zoo sedang
bermain bola. Apa binatang tu? Terpaksalah rekod, saya lupa nama. Saya tak ingat nama haiwan tu. Apa nama haiwan? Singa laut. Okey, singa laut. Singa laut sedang bermain bola and his instructor. Apabila saya dah betulkan, saya kata I'm telling the truth. Ini bukannya couple kat kostum ball, tapi adalah aksi singa laut bermain bola dengan penjaga dia, dengan pelatih dia. So automatically you can change the information to replace the existing information yang you dapat dengan membaca teks di atas. Tapi ianya, why should we need to salah faham dulu and then kita kena replace. Kalau misalnya dalam safety, kita terus je buat betul-betul. Sekali buat, terus betul. Supaya tidak berlaku error, sebab kita tak tahu siapa yang boleh involve dengan error tersebut. Mungkin bukan kawan, mungkin kita, atau bila ketika error tu boleh berlaku. Ini contoh. Contoh. Bila mana you dapat information tu, somehow you follow je. You tak nak buat second effort, tengok balik, semak ke. You percaya bulat-bulat. Sedangkan bila you semak, sebenarnya bukan. Macam tu. Tapi manusia memang begitu. Bias at workplace is actually dangerous. Dan ianya sukar untuk diuruskan. It's very difficult to be managed. Because bias ni boleh menyebabkan silap buat keputusan, memanipulasi data, memanipulasi keadaan, sehingga kan apa yang betul tu sukar untuk dijalankan. Tak kiralah betul dalam menyediakan dokumen, betul dalam membancuh chemical, betul dalam mengikut peraturan sedia ada. Pelbagai masalah jika berlaku bias. Okey, saya ambil beberapa contoh. Contoh bias. Yang ini adalah bias by context. People can be shaped by equipment, housekeeping, job title, and work attire. And in fact, job title or work assignment can influence our perception of ourselves as well as affect our perception of others. Konteks pemakaian contohnya. Jika anda bersiap pakai baju kemeja, pakai seluar bekerja lah, seluar office lah kan, dengan blazer contohnya kan, datang ke tempat kerja. Sedangkan you adalah hanya pekerja bawahan. Tapi bila you datang kat tempat kerja tu, berpakaian begitu, jika ada orang baru, dia akan beranggapan you are someone who holding a higher position at workplace. Sebab dia ada bias by context of the attire. Okay? And then, the visibility of human is increased because of that kind of good attire tu. Makanya, apabila seseorang itu mempunyai personality yang elok lah, sedap mata memandangkan, biasanya dia mudah untuk mempengaruhi manusia lain ataupun rakan-rakan pekerja lain untuk mengikut apa yang dia nak. Sebab itu ada situasi bias by context ni. Kalau ada setengah orang, katalah si A cakap, orang tak dengar. Tapi si B cakap, orang dengar. Disebabkan oleh apa? Personality. Sebab si B ni dia memang bersiap, dia memang sangat menjaga personality dia. And then, dia juga sangat menjaga disiplin. Contohnya, dah pakai smart. Lepas tu sangat berdisiplin, ikut peraturan. Berbanding dengan seorang ni pakai slipper, pakai baju pun tidak bergosok. And then, adalah beberapa lagi lah attribute yang menunjukkan bahawa macam tak bersiap lah pergi kerja kan. So, dia punya power of authority-nya akan berkurangan disebabkan oleh pembawakan diri dia. Jadi, bias itu boleh wujud as simple as that. Makanya, kebanyakan manusia ataupun kebanyakan
pekerja ni, dia menggunakan situasi ini untuk memberi manfaat kepada dia. Maka dia bersiap dengan terbaik pergi kerja. Dia mengikut peraturan yang terbaik sebab dia percaya dengan effort yang itu akan memudahkan dia bekerja kerana pekerjaan beliau memerlukan interaction dengan manusia. Berbanding dengan, katalah kan, graphic designer. Dia tak banyak interaction dengan manusia. Dia hanya dengan komputer. Dan dia tak perlu nak jumpa end user. Biasanya dah siap, nanti barulah dia nak present dia punya kerja tu kat end user, contoh kan. Jadi dia hanya bersiap kadang-kadang bila perlu. Bukan apa, sebab dia tahu there is a bias by context which he or she can use that untuk memudahkan pekerjaan dia. This can dramatically influence how we interact with others if indeed we choose to interact at all. Okay. So, jadi kat tempat kerja, katalah nanti adik-adik saya yang mendengar ni menjadi seorang yang safety and health officer lah. Jadi how you want to set up the condition yang mana you nanti didengari, dihormati. So you have to look at yourself. You have to set up the personal branding, the personal what people see, your appearance and so on, to impress certain people so that they can follow you because you are setting up the desired behavior kat tempat kerja. Itu antara bagaimana kita menggunakanlah situasi bias by the context. Okay, susah tak kita nak baca ni? The cat sat by the door. Okay. Kita boleh baca sebab kita tahu. Okay, agaklah cat lah kan. Sebab A tu macam tu. And then sat by the door can be sat lah kan. So, dia ada banyak guessing activity. Difficult? Sebab menjadi difficult itu because kalau kita takut, kita wrongly read it. Tapi kalau kita just don't care, tak baca, we don't have any kind of, feeling difficult tu. Dia jadi difficult sebab kita nak memahami, jadi susah. Tapi kalau kita tak kisah, susah ke? Tak susah. Dan kita just ignore. So, this kind of font, banyak font kan? Somehow kadang-kadang, bila kita nak menyampaikan sesuatu informasi itu, kita suka menggunakan font yang fancy-fancy, yang cantik-cantik, yang up to date, something like that. But the thing is that, adakah mudah difahami? Adakah mudah dibaca? First lah, dah baca, faham, tak faham, faham ke tidak? And then bila dah faham tu, aware tak, sedar ke tidak? Bahawa yang kita baca tu penting weh. Macam tu. So because of there are so many level and also so many interruption yang can be happen, yang boleh berlaku di sepanjang proses untuk baca the cat sat by the door itu, please manusia tu memang susah, is a beyond control kan. Jadi kita janganlah saja-saja nak susah-susahkan. Okay, in this picture is actually showing the environment context which may influence the personal perception of the man in uniform. Bila kita nampak man in uniform, kita dah store perception. Sebab itu bila anak-anak saya masa kecil dulu, saya suka momokkan bila nampak tak kisahlah sesiapa pun pakai uniform. Saya cakap, behave to police. Sebab saya dah install. Okay, polis macam ni, polis kenapa nanti polis tangkap. Tangkap masuk mana? Lock up. So, that kind of information. So, tak kira lah bila masuk rumah kat bawah, tapi bila kita masuk rumah apartment atau kondo, ada nampak Pak Gad kan? So, anak-anak masa kecil, polis lah ibu, sebab dia dah store. The information on the uniform tu, by context.
pakai uniform polis. Nanti polis tu baik tak baik. Okay, bye-bye polis. Something like that. So, itu actually bias. Bias yang mana it can be biased. Look at this. Dia nampak uniform, nampak pegang kertas gambar yang atas ni guys. Pegang kertas gambar yang atas. Kita kata, oh ni mesti saman. Terus dah set dah. Saman. Tanpa kita faham, if we look at to the bigger picture, picture yang sebenar, yang luas, oh bukan saman rupanya. Nak bagi tiket valet parking. Valet parking tu punyalah mesra kan, tapi kita tak nampak dah kemesraan muka tu. Muka penjaga valet parking tersebut disebabkan oleh kita ada bias on the context. How we experience with the uniform. With the people in uniform. So, dah mula ada sangkaan, perception. Somehow, apabila kita punya perception tu, anggapan kita tu, kita anggap ni mesti kena saman. Kita dapat anggapan, so adrenaline dah start. Heartbeat dah start, increase. And then apabila kita confirm bahawa betul lah saman. So dia mula dah, kita dah aware dah, habis aku kena saman, so aku kena saman. So macam mana ni, aku ada lesen tak? Ada lesen, ada. Road tag okey lagi. Contoh sampai kita simulate dah. So apa salah ni? Oh tadi pakai seatbelt okey. Tadi bawa kereta berapa ni kelajuan? Contoh. So kita try to analyse factors yang boleh menyebabkan kita kena saman sebab ada proses nak saman kat depan tu. Dan kita mula activatekan pemikiran ni, nak create awareness on tak kena saman ni sebab semua ikut peraturan. Apabila kita sedar tak kena saman, kita mula bertenang. Itu yang kita katakan perceived risk. Kita aware jika kita melanggar peraturan kita kena saman. So kalau perceived risk tinggi, kita tahu di hujung jalan tu ada polis check. Dan kita perceived risk kita tinggi. Kita sedar kesadaran kita tinggi. Untuk tak mahu kena check, kita perlu mematuhi beberapa peraturan. Dan kita follow peraturan tersebut. Jadi, disebabkan perceived risk kita tinggi, and maksudnya kita aware, dan kita tahu apa nak kena buat, untuk prevent to be fine, atau untuk prevent dari disaman, dan kita ikut peraturan. Tapi bila mana kita perceive risk kita rendah, kata, tak kena saman lah, aku dah banyak kali lalu hujung jalan tu, tak ada apalah. Kenapa boleh wujudnya perceive risk yang rendah? We don't trust. We don't trust kalau kita ke hujung jalan tu ada polis nak saman. Sebab kita ada experience bahawa sebelum ni kita pergi sana tak ada polis pun. And kalau dimomok-momokkan di hujung sana tu ada polis, kita susah nak develop trust. Because of that trust issue. Dia menjadi discount lah perasaan. Takut nak kena saman tu. Kita mula bermain dengan perasaan ragu-ragu dan tidak percaya. So, kita kurang sedar tentang keperluan mengikut peraturan sebab kita tak percaya bahawa towards the end kita akan disaman. Maka kita kena saman apabila rupanya betul tapi I did not aware on that. Something like that. Tapi dalam konteks ini, bias yang ini, sebenarnya bukan saman pun. It's a valet parking. Tapi disebabkan pengalaman kita yang mungkin kena saman, yang mungkin bila nampak orang berpakaian beruniform tu dah mula cuak kan. Jadi dia menyatakan masalah lah. Kadang-kadang bila kita gemuruh atau cuak ni, kita tend to make more mistakes compared to not cuak. So dia bermasalah. Jadi bagaimana sebenarnya apabila informasi itu tidak lengkap ataupun kita tahu sikit sesuatu perkara itu tanpa memahaminya dengan lebih mendalam, dia boleh create perception yang mislead kepada informasi sebenar. Alright, bias bypass, past experience, filter through a personal evaluation process. Macam tadilah, dah ada pengalaman kan, dah tahu baju uniform, pegang tiket, saman.
Dia filter through a personal evaluation process. Dia berlaku di dalam kita punya brain. If we have that kind of experience, dan kita menilai sendiri, personal. Menilai sendiri dan membuat keputusan sendiri. Okay? So, this is the person factors yang somehow kita buat. Sebab itu apabila membuat keputusan tu penting apabila kita mempunyai perception. Kita penting untuk membuat keputusan dan meminta pendapat-pendapat orang yang lain. Sebab somehow personal evaluation process tu kadang-kadang ianya kurang tepat. A biased perception can be difficult to correct. It's not easy to fight human nature. So when you have installed the perception yang you dapat, you nampak based on your personal evaluation process, you dah develop perception, dah ada persepsi. It's difficult, to correct the perception until you find out the real situation, until it has been proved your perception is wrong. Tapi susahlah nak kena proof pula yang dia punya persepsi tu salah. Human nature is not easy to, nak cakap dia salah, nak cakap dia betul, asal pula aku yang salah, something like that kan. It's not easy. Sebab itu perception tu, kalau misalnya kita try to have, kita dah mula nampak dah diri kita nak ada persepsi yang tidak baik, we need to have a second opinion. Sebab nanti nak correct susah. And how? The relevancy in all contexts. Understanding factors that lead to diverse perception become more tolerant of individuals who do not appear to share our opinion or viewpoint. Increase appreciation and respect for the diversity and support the basic need to actively listen. So because of the issue bias by past experience, past installed knowledge, so dia mewujudkan diversion of perception among individual tu somehow kadang-kadang macam langit dengan bumi, macam zigzag, bercelaru. Apa yang kita boleh buat ialah macam mana nak handle all those kind of thing. Kita kena increase appreciation and respect. Setiap manusia itu berbeza-beza. It's just about the experience and the knowledge installed. Apa yang kita carry from previous life, bukanlah kehidupan yang sebelum ni kan, macam apa pula pengalaman kita di hari semalam tu yang kita carry forward, yang menyebabkan tindakan kita berbeza, dan mungkin disebabkan itu menyebabkan pengurusan manusia tu menjadi semakin difficult. Makanya kita nak buat macam mana? Tak boleh nak buat lah, tak boleh nak padam lah kenangan tu kan. Kita kena tunjuk appreciation and respect. Apabila kita tunjuk appreciation dalam menguruskan tempat kerja contohnya, kita tunjuknya kita faham manusia, kita faham kawan-kawan kita, dan kita respect setiap keputusan dia, but somehow we try to inject, kita nak inject pula. Mungkin dia faham macam tu, kurang tepat, tapi kita tak boleh cakap salah tu tak. Kita try to inject a new version yang mungkin berbeza dari dia dengan respect. Saya yakin dengan ialah manusia ni dia lebih kurang sama je sebab kita menguruskan manusia yang sama macam kita. Apabila dia nampak appreciation, dapat respect, it's easy to develop psychological contract. Ada kontrak psikologi yang memudahkan penerimaan, adjustment or even rejection on the opinion and so on, much more easy to be handled. Perceived risk is defined as to notice or become aware of something. Okay, kita sense panas, and then kita ada perception. Kemudian adakah kita sense and kita ada anggapan bahawa panas itu bahaya?
adakah kita aware bahawa bahaya itu boleh kena kepada kita. Kita juga boleh terdedah ataupun kita terlibat dalam kancah bahaya disebabkan oleh panas tadi yang kita rasa atau sense. Masalahnya di tempat kerja ialah apabila there are hazards, there are very high risk, tapi kita rasa kita tak kena. Takkanlah aku kena kan, aku pakai PPE. Aku pakai full body harness, takkanlah aku jatuh. That kind of thinking yang mana sebenarnya, sebab itu kajian menunjukkan bahawa penggunaan PPE ini ada drawbacks dia. Ada kekurangan dia. Ada negative consequences of using PPE ni sebab dia merendahkan perceived risk. Dia merendahkan awareness of something can happen to us. Antara contoh-contoh perceived risk ni, antara ayat-ayat yang mana bila kita dengar ayat ini di tempat kerja, kita faham bahawa di tempat kerja tersebut ada isu perceived risk. Iaitu apabila supervisor, tak kira lah sama ada frontline supervisor, ataupun supervisor senior ke, tak kira lah. Yang penting mereka yang dipertanggungjawabkan untuk menjaga keselamatan dan kesihatan pekerjaan di tempat kerja. Kata, you pakai kasut, pakai safety shoe. And then ada pekerja cakap, ya ke kena pakai? Selama ni tak pernah pun nampak orang pakai. Okay. Ataupun that's how I was shown to do it. Tak payah guna pun safety glove. Lambat kalau guna safety glove. Contoh. And then ada juga statement, I do riskier stuff than this at home. Alah, ni baru 2 meter kot. I pernah panjat 3 kilometer pula. 3 meter tak jatuh pun. So, dia ada pengalaman yang dia tak jatuh. And then bila dia tengok orang jatuh, macam mana lah boleh jatuh kan? Itulah tak pandai. Macam tu. So, that kind of issue is actually banyak kat tempat kerja. Bila dilihat kepada statement yang dikeluarkan oleh pekerja-pekerja yang menyatakan seolah-olah tidak percaya bahawa mereka juga berpotensi mendapat risiko cedera ataupun risiko terlibat dalam kemalangan. Tapi, it's back to the God's Act, qada dan qadar kan. Tapi itu adalah contoh-contoh bahawa di tempat kerja tersebut ada masalah. Perceived risk. Yang mana mereka punya pekerja-pekerja yang berfikiran begitu, mereka tak sedar. Perceived risk mereka rendah. Low level of perceived risk. Di mana mereka-mereka atau kumpulan-kumpulan yang mempunyai perceived risk yang rendah, sukar sedikit untuk diuruskan. Jadi kalau you kata kena pakai PPE, dia tak pakai. Kalau you kata bahaya, dia tak percaya. Kalau you kata nak kena denda pun dia, you cakap kena denda tapi you tak ada denda, and then dia pun ketawakan you sahaja. Jadi itulah challenge dia kat tempat kerja tu. Apabila kita faham manusia tu, mereka sense, mereka boleh develop perception, tapi adakah mereka aware yang mereka ejek-ejek itu atau momokkan itu boleh berlaku kepada mereka. Dalam memahami bahawa perceived risk itu menjadi satu indikator dalam kita nak buat apa-apa inisiatif kat tempat kerja kan. Jadi bagaimana untuk pastikan bahawa awareness on the risk can also contribute to the workers punya well-being. Ada risk tersebut boleh efek pada workers. Risk tersebut boleh jadi pada kita. Dan kita juga boleh terjatuh dari tempat yang tinggi. Kita juga ada tendensi untuk dapat risk tersebut, makanya kita kena melakukan perkara-perkara untuk protect and prevent. Jadi, isunya kat sini adalah bila mana
perceived risk seseorang itu rendah disebabkan mereka kurang percaya. Mereka yakin mereka tak akan terlibat atau terdedah kepada masalah keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Isunya sebab apa tahu? Sebab risk yang ada kat tempat kerja somehow apabila kita calculate risk and kita difficult to determine the exact amount ataupun calculation nilai risk tersebut. Contoh, kalau kita kata ada beras 10 kilo, kita tahu tu 10 kilo. And dia ada berat, and then the beras is keeping pressure on our body and so on. Tapi risk-risk seperti terjatuh, tersadung, tersepit, ianya tidak boleh dikira dan ianya berdasarkan subjective and sometimes is a objective quantification. Tapi walaupun kita quantify secara objektif, kita bagi number, tapi ada situasi yang mana ianya berlaku kepada orang lain, tidak berlaku pada kita. Ianya berlaku di kilang lain, tidak berlaku pada kita. So that kind of, thinking menyebabkan kita susah nak mengendalikan perceived risk tersebut. Kita susah nak make sure that the awareness level of the human, the awareness level of the workers is keep high on the risk that exists in the workplace. So itu antara challenge dia lah. Dan kemudian adalah sebagaimana yang saya nyatakan dalam slide yang sebelum ini, dengan penggunaan PPE itu memang boleh reduce the perceived risk among workers. Mereka menjadi confident. Sebab itu banyak kajian. Bukan kata tak bagus pakai PPE, we are encouraging PPE, tapi that is why the PPE is a setting as a last resort, yang terakhir sekali dalam hierarchy of control. Kalau tengok kepada triangle of hierarchy of control tu, PPE yang bawah sekali. Setelah you consider elimination, substitution, and so on. Jadi PPE kita introduce terakhir bukan kerana bila ada PPE tu kena handle dengan human, susah human nak keep on pakai all the times and so on sahaja. Itu pun isu juga sebab kita nak meletakkan PPE tu di badan manusia. Yang somehow manusia ni ada banyak reaction. Tapi disebabkan juga oleh apabila kita bagi PPE kepada pekerja, mereka merasa kebal dan mereka mengambil mudah perkara-perkara yang dilakukan. Dia mengambil mudah apa yang supervisor cakap. Berhati-hati di titian contohnya. Dia confident sebab dia pakai safety boot. Contoh. Dia mengangkat beban yang ekstrim, yang exceed the weight limit. Dia yang melangkau maksimum beban yang boleh diangkat. Yang mana bila kita melangkau beban yang boleh diangkat, beban yang kita uruskan itu akan memberi kesan negatif kepada badan kita. Compression and all other ergonomic risk factors yang boleh menyebabkan masalah musculoskeletal disorder. So, kita pakai PPE. PPE apa contoh? Safety belt. Safety belt, dia mengikat tulang belakang, dia mengikat pinggang sebenarnya, so that dia meletakkan tulang belakang kita dalam keadaan yang ketat. Dengan harapan apabila kita mengangkat, kita kurang risiko untuk berlakunya slip disc. Disc tulang belakang tergelincir. So disebabkan oleh safety belt tersebut, kita rasa kuat dan kita perform angkat beban yang berat berulang-ulang kali, tidak mengikut had limit yang ditetapkan. Itu antara perkara-perkara yang dibimbangkan. Apabila PPE itu menjadi satu suntikan untuk kita melakukan pekerjaan yang lebih berisiko. Tadi pasal tali pinggang tu, walaupun dia dah pakai tali pinggang, tapi dia kena ikut peraturan. Mengangkat beban mengikut had limit yang ditetapkan. Challenge-nya ini,
kita nak kat tempat kerja, kita menyediakan, kita mengadakan hierarchy of control sehinggalah penyediaan personal protective equipment atau PPE. Dalam masa yang sama, pekerja tetap mematuhi peraturan, tetap berhati-hati kat tempat kerja, tetap tinggi awareness level untuk menjaga diri sekaligus menjaga rakan-rakan yang sedang bekerja sama. Itu yang kita nak buat. Di dalam kelas ini, memang kita akan banyak bincang tentang perceived risk ni. Perception of risk are often thought to be key determinants of safety behavior. When we have high perception of risk, kita ada anggapan yang tinggi terhadap risk tersebut, kita akan automatically bertindak balas. Kita punya body biological changes, ada rasa takut, mungkin perut kita rasa macam ada butterfly in the stomach and so on. Then kita take a precaution measures. Okay. Let's have a look at to the risk perception and tolerance model. How sebenarnya di tempat kerja ada situasi, kenapa ada sesetengah orang atau sesetengah pekerja dia tidak boleh capai perceived risk yang sepatutnya ada terhadap certain risiko yang wujud. Okay. Let's have a look at the first object, iaitu kotak yang menulis identify the hazards. You ada hazard. Dan persoalannya adalah, do I see it? Do I see it? Do you see it? Adakah saya nampak hazard tersebut? Bila nampak hazard, kita akan buat recognize. Oh, I recognize the hazard. Saya tahu, saya kenal hazard tu. Hazard tu bahaya. Contohnya ada satu objek, bucu dia tajam. Oh, bahaya tu. Bila mana kita kata there is an sharp object dan kita tahu ianya bahaya, maksudnya kita kenal objek tersebut. Pernah dengar tak perkataan tak kenal maka tak cinta kan? Maksudnya kita tak kenal, maka kita tak faham pun. Macam itulah. Jadi, in order to have the ability to recognize the hazard, kita kena kenal tu the hazard tu. Okey, jika anda sebelum ini mungkin tidak memahami bahawa ada hazards apabila you berjalan di lebuh raya, di tengah-tengah kota raya contohnya, ada kawasan pembinaan. You tak pernah dengar bahawa ada potensi objek jatuh dari tempat tinggi kawasan pembinaan tersebut. Apabila ada satu kes, bukanlah satu kes, kita di dada-dada akhbar, ada kes bahawa kren jatuh, ada objek besi jatuh kena hempap kenderaan, dan ada yang meninggal dunia, ada yang tidak, ada yang cedera tapi kerosakan kereta. Okay, bila kita dengar berita tersebut, kita akan perasan bahawa banyak pula berita yang sama. Bila kita lalu di kawasan pembinaan tersebut, kita nampak bahaya tu. Dia sebab kita dah tahu. Kita dah tahu, and then apabila kita tahu, benda itu dia macam algoritma lah. Bukan algoritma Instagram atau Facebook. Dia adalah mental algoritma. Apabila kita dah tahu hazard yang mungkin wujud, and then risiko yang boleh kita dapat, and kita akan nampak dia berulang, dia akan nampak kat mana kita akan kenal dia. Itulah isu dia. Di dalam tempat kerja, kenapa kita perlu bagi latihan kepada pekerja-pekerja baru? Kita tak nak mereka experience by the real situation. Kita nak mereka experience by looking at the lesson learned from the previous punya issue. So, mereka lihat dalam latihan-latihan yang diberikan untuk meningkatkan awareness of the risk. Katalah baru kerja seminggu, ada briefing for the new staff. Kita jangan cerita pasal kena pakai PPE dan saja macam tu. Kita sepatutnya cerita bagaimana kesannya if you are not following the instruction to wear a complete PPE.
Bagi contoh, kalau bekerja di tempat tinggi, bagi contoh bagaimana ianya boleh jatuh dan kesan kepada you and family. So create awareness, install the information. Memang kena takut-takutkan. Memang tugas kita untuk menakut-nakutkan, belajar daripada kes-kes yang lepas. And then apabila dia dah kenal hazard tu, barulah apabila dia masuk kat tempat kerja, dia nampak, oh ini yang ditunjuk dalam lecture, ini yang ditunjuk di dalam kelas yang lepas. Oh bahaya ni, bahaya. And then do I see it? If they are been taught and if they have experience, yes, they will see it. Okay, the hazard is not recognized. Jika mereka tidak faham tentang hazard, jika mereka tidak kenal hazard, so mereka tak kenal apa hazard itu dan kenapa dia jadi hazard. So what? Contoh kita lalu kat bawah kan, construction site, and ada crane tower yang terkeluar daripada kawasan pembinaan tu. Terkeluar sikit, kita cakap, oh bahayanya. Because we recognize the hazards. But somehow, our siblings yang mungkin bukan dalam bidang, our parents yang tak pernah faham tentang hazard yang mungkin boleh berlaku, dia kata apa yang bahayanya. Tahulah dia orang buat kerja dengan elok kan. Macam tu lah kan. So kita yang tahu, kita kata dia tak lalu situ, bahaya. So because of we able to recognize the hazard. Sebab itu bila tengok kepada rajah ini, apabila you are not able to recognize the hazard, you actually have tendency to conduct at-risk behavior. Sebab you tak faham, you tak kenal hazard tersebut. And then, identify the hazard. Do I see it? Perceive the risk. Do I understand it? If the hazard is not recognized, so at-risk behavior. But if the hazard is recognized, kita balik semula kepada, kita go to the perceived risk. Do I understand the risk? Do I understand what it may give you the consequences? Okay? And then, option dia apa? The hazard is not understood. Tak faham pun apa jadi kan? So, dia akan perform at-risk behavior because they are not understood. They're not able to deeply understand the consequences of the hazard. But, if the hazard is understood, and then the other option, the decision, do I accept it? Boleh accept tak hazard tersebut? Saya faham bahawa tadi ada bucu tajam, bahaya bucu tu. Kalau tapi macam mana dia punya consequences? Can I do something to reduce the risk? Can I protect, or I put padding, letakkan padding supaya tajam tu tak terdedah, sebab kita nak eliminate tajam tu kan. So kena buat decision, do I accept it? Ketika decision making itu berlaku, and then ketika itulah you buat keputusan. You kena analyse lah which part or what you can do to protect or to prevent the unsafe situation, or to remove the unsafe condition. So then you buatlah modification, intervention di dalam keadaan decision making ini. Do I accept it? So the risk is accepted. Dia kata, kalau dia kata tak payah buat apa-apa, okey je. It can be go to the at-risk behavior. So if you recognize and you aware the consequences of the risk, and then you go to the risk is not tolerated, and then you do something about it. And because of the something that you done, whereby it give you space to perform safe behavior. So untuk berlaku itu, untuk you sebenarnya faham bahawa ada hazard, boleh bahaya, and then the bahaya itu boleh menyusahkan you ada stages itu is not that simple. Perlu ada intervention in the middle or in the beginning of the process of thinking, and somehow the intervention can be done at the end of the process of analyzing and decision making. Ambil satu contoh susceptibility to cancer. Semua orang tahu kan, cancer boleh dihidap oleh semua orang because of
kanser sel memang wujud dalam badan kita. Cumanya bagaimana pemakanan, and daily routine, and also the stress level, hormon, ianya membantu supaya sel-sel kanser tidak diaktifkan. Jadi, adakah anda percaya bahawa kita semua memang boleh dapat kanser, tapi kita boleh prevent those cancer? Masalahnya di sini ialah apabila kanser itu berlaku pada orang lain, pada orang yang kita tidak kenal, so kita rasa kanser itu jauh. Tapi apabila ada kes dalam kaum keluarga, or even kita sendiri yang menghidapi kanser tersebut, jadi kita boleh rasa, oh, aku boleh kena kanser, and how can I got cancer and so on. So kita mulai tertanya-tanya. Malangnya apabila ianya sudah berlaku dan kita dah hadapi kanser, so apa yang kita perlu buat ialah kita untuk manage, untuk kita cure, untuk terus bersemangat, membantu segala ubat yang kita ambil, treatment yang kita ambil itu, dalam masa yang sama kita make sure our body is giving kerjasama yang baik. Tidak stres, kita redha, kita sangat positif, mindset kita bahawa kita boleh sembuh. Itu semua membantu untuk kita dalam proses pemulihan. Tapi isunya itu bila dah berlaku lah. Tapi sebelum berlaku tu, how we react. Kita percaya, bukan saya tak nak cakap orang lah, and even I also believe that it won't happen to me. Tapi saya sedar, saya sangat sedar bahawa risiko kanser itu ada pada setiap individu, and saya percaya it can happen to me. So saya melakukan perkara-perkara yang untuk menjauhkan diri saya dengan kanser. Tapi jika setelah langkah-langkah yang diambil, contohnya menjaga pemakanan, make sure seharian tu aktif, meningkatkan steps, hari-hari saya pastikan step saya cukup 5,000 sekurang-kurangnya. Okay. Saya menjaga waktu tidur saya, walaupun banyak kali tersasar because of the work hectic and so on. Tapi saya aware, saya kena jaga kesihatan disebabkan oleh faktor usia yang menyebabkan saya meletakkan diri saya pada keadaan yang vulnerable, yang mudah untuk mendapat penyakit-penyakit kronik. Okay. So, yang ini kita akan discuss dalam kelas. Kalau saya terlupa, tolong mohon ingatkanlah. Jadi, saya nak tengok point of view. You guys yang muda-muda ni, apa yang you lihat tentang kanser. And then, kita tengok macam mana dapatan kita dari segi sensation, perception, and also perceived risk. Sehingga ke slide ini, saya harap student faham bahawa kita punya objektif adalah untuk memastikan setiap pekerja mempunyai perceived risk yang tinggi. Kerana apa? Apabila mereka mempunyai perceived risk yang tinggi, mereka akan mudah untuk mengikut peraturan apabila supervisor atau majikan atau individu-individu yang bertanggungjawab untuk memastikan tempat kerja itu selamat. So, ini adalah faktor-faktor yang boleh meningkatkan atau merendahkan the perception of risk di kalangan pekerja. So, saya ambil beberapa contoh lah, saya just pick up. Saya tak akan explain semualah, yang lain ni boleh faham. Apabila dah faham, dia akan mudah. Boleh tengok ni, okey, faham sebenarnya. Okay, ambil yang pertama, lower risk. Lower risk of apabila kita kata the risk is low, maksudnya kita accept risk tersebut. Contoh, apabila the exposure itu adalah voluntary. Sebagai contoh, apabila you drive, you tahu kita driving kat atas jalan raya, jalan raya tu macam medan perang. Saya suka cakap jalan raya tu sebagaimana ianya adalah seperti medan perang. You masuk je jalan raya, you control you punya vehicle, you control you punya kenderaan, sama ada lori, motor atau kereta.
And then you masuk ke dalam medan perang yang mana you hanya boleh kontrol you punya sistem sahaja. You tak boleh kontrol orang lain. You tak tahu orang lain tu mengantuk ke, orang lain tu baru makan ubat cetirizine ke beralahan sehingga ia wang kepalanya, ataupun orang lain memang mempunyai tingkah laku yang suka mengambil risiko, ada risk taking behavior yang tinggi. Okay, so you tak boleh kontrol orang lain, tapi you kontrol you punya kenderaan. So the risk is there. Hazards bersepah and the risk is there. It's a very close to you. Risikonya. Risiko untuk dilanggar, risiko untuk berlanggar and so on. Tapi you volunteer to take the risk because you have ada impian nak pergi ke satu destinasi. You tak naik public transport because of you have many reasons kenapa tak nak naik public transport. And you memilih untuk drive sendiri. There are also many reasons and support you punya positive needs. Okay, so you volunteer to have that kind of risk. Biasanya mereka yang volunteer itu kerana mereka mempunyai perception risk yang rendah lah. Dia kata okay, tak apalah. Macam mana you boleh rendahkan perception risk tu? Sebab you tahu you punya kenderaan you dah maintain, well maintained, and then you dah biasa memandu, and you pun tak pernah terlibat dengan kemalangan, ataupun you pernah terlibat dengan kemalangan tapi you tahu masa tu adalah sebab-sebabnya, and now you tahu, and then you yakin bahawa tak ada apalah, sebab memang keperluan pun nak memandu tu kan. So the risk is volunteer. Walaupun ianya volunteer, tapi macam mana you boleh reduce the risk, perceived risk tu? Sebabkan you ambil precaution tu. Okay. And then, because of driving itu sendiri, satu keperluan kehidupan. Keperluan untuk move dari stesen A ke stesen B. Sebab you kena kerja, you kena cari nafkah, you kena siapkan assignment, you kena buat perkara-perkara yang you wajib buat. And it can be prevented. Tak boleh nak prevent. Tak boleh nak elak daripada mendedahkan diri kepada risiko itu. So, disebabkan you tak boleh prevent risk tersebut, okay, you ambil lah. You tahulah, you ambil precaution yang saya nyatakan tadi. Tapi yang kita bimbang apabila you tak boleh nak prevent, dan you kena buat keputusan itu untuk driving, tapi you tak buat preventive measure. Macam mana you tahu preventive measure tu apa, dan bagaimana you tahu dan bila yang patut buat? Itu perlukan ilmu. Okay? And the hazard is familiar. Tak apalah, memang seram lah bawa kereta lori banyak laju-laju and so on. Tapi tak apalah, kita faham. Bila you dah faham, okay, janganlah drive pagi hari Isnin contohnya, pukul 10 pagi tu memang banyak gila lori. Contoh, you dah tahu kan. So you avoid that kind of hari ataupun that kind of time. So you bertolak lebih awal. You tahu dah kalau misalnya you bertolak lambat, nanti you in rush and then you speeding. You tahu dah consequences of speeding. Speeding tu bukan mengelak you dari accident, tapi just in case jika berlaku accident, if you speeding, the consequences is worse. Kesan dia lebih teruk berbanding kalau you mengikut had laju, peraturan had laju kenderaan di atas lebuh raya. Okey, itu nak kena faham juga. So, banyak perkara yang you kena faham sebelum you buat keputusan. Sebab itu orang tua kata, kadang-kadang orang muda ni dia salah membuat keputusan. Dia salah buat keputusan sehingga dia terjerumus kepada kesusahan. Kenapa orang tua lagi mudah buat keputusan? Sebab dia ada banyak pengalaman. So, if I'm not saying that you have to getting all dulu baru you dah tua dulu baru you faham kan. So, you kena equip yourself with the ilmu. Kalau dalam safety, that's why you kena belajar safety. Dan you baru faham kenapa orang itu buat keputusan macam tu. Kenapa dia tak nampak hazards tu. Kenapa dia melanggar peraturan. Because of they take it for granted. The risk yang wujud. Dia rasa risk itu rendah sebab dia tidak mampu untuk meningkatkan perceived risknya. Disebabkan oleh pelbagai factors. Dalam tempat kerja kita faham mungkin tak ada training. Mungkin kurang diingatkan. Dah training dah tapi lupa. Mungkin juga
tak dimotivate, di remind, refreshment training tak ada. Dan juga mungkin melihat kawan-kawan buat okey je, and then dia pun buat juga, kesedaran tu kurang. Okay, to improve or to increase the risk perception, to ensure the risk perception is high, because we know that when high risk perception, mudah nak ikut peraturan. Jadi setiap orang pun yang ada perception risk yang tinggi, mereka akan mengikut peraturan, berhati-hati ketika menjalankan tugas. So apabila exposure is mandatory, you buat confirm. Kalau you masukkan tangan kat situ, tangan you putus. Memang dah confirm kan. Manusia memang nak kena ada certain consequences, bad consequences, so dia tak buat. So jadi dia berhati-hati. And then hazard is unusual, catastrophic, tak faham hazard tu. Contoh masa COVID-19 awal-awal dulu, tahu-tahu orang mati. So macam mana you? Takut kan? Yang ada pakai face mask berlapis-lapis, yang ada paranoid nak keluar rumah pun. And in fact, apabila ada kaum keluarga yang infected by the COVID and tak dapat diselamatkan, how traumanya ahli keluarga itu terhadap COVID. So kalau ada orang datang dekat, orang datang rumah pun tak nak, orang tak boleh masuk because of kita perceived risk kita. Takut perceived risk tu yang tinggi boleh menimbulkan ketakutan. Takut is good, meaning that you are aware. Aware is good, meaning that you will follow the SOP or the guideline and also the peraturan yang ada dalam preventive measures to ensure you are not engaged to that kind of risk. Itu contohlah macam mana you nak low the risk and also high the risk when there are situation yang mana sepatutnya risk level itu kena tinggi tapi dia low. So you tahu macam mana nak manipulate the situation. Pernah dengar tak? Kalau disuruh memang tak nak. Cuba kalau tak disuruh, dia lah yang paling dulu buatnya. Macam tu lah kan. Ini mak-mak lah. So ini sama. Bagaimana kalau kita memilih untuk buat? Memang kita nak buat. Memang kita nak drive. Memang kita nak buat main ice skating. Memang kita nak climb the mountain. So memang kita nak buat. Kalau orang yang tak suka, dia akan nampak payalah benda-benda tu. Tapi kalau memang kita volunteer nak buat, kita akan nampak yang bahaya tu, tak apa, okey je. Kita dah pakai ni, kita ada gear dia, kita ada PPE kan. And then kita dah ikut peraturan, dan kereta pun okey, service code, kereta mahal code and so on so forth. Dan bila kita yang choose, bermaksud kita okey, kita willingly to take the risk. So kita nampaknya kurang berisiko. Tapi apabila ada satu situasi yang mana kita disuruh buat. Kita kata tak boleh makan makanan yang ada bahan-bahan tiruan, ada pewarna tiruan. Tapi kita makin dilarang tu makinlah nak makan kan. Sedangkan kita tahu dia risiko tu ada penyakit kanser, penyakit usus boleh rosak and so on so forth. And that's human. Bagaimana kita sebenarnya ada satu biologi, tindakan biologi yang kalau tak bagi tu lagi nak adventurous, lagi nak buat. And perception of choice is subjective and varies among individual. Dia berbeza-beza. Kalau memang kita dibesarkan dengan parents yang daring kan, hantar anak-anak yang dalam sukan-sukan ekstrim. So, adakah kita expect bahawa bila dia bekerja dia takut tinggi, dia gayat? Tak, dia takkan gayat. So, adakah kalau kita takut-takutkan dia kerja kat tempat tinggi nanti jatuh kan, tengok bawah nanti pening? Dia tidak begitu. Dia tidak akan rasa begitu sebab dia dah biasa. Sebab dia memang ada perasaan seronok berada kat tempat tinggi. Mungkin itu satu mekanisme untuk menenangkan diri. So, pemilihan, the power of choice, pemilihan exposure itu dan kesan exposure terhadap individu itu berbeza-beza. Jadi apabila kita nak tackle manusia ni, kita kena faham dia. Adakah kalau kita nasihatkan dia sesuatu perkara yang dia rasa tak menakutkan pun dan kita takut-takutkan dia, ianya kurang berkesan. So, macam mana the power of choice tu? Tapi dia tidak
tidaklah bermaksud bahawa kita tak boleh buat apa-apa. Ada lagi pelbagai angle yang kita boleh tengok selepas ini. Kalau kat tempat kerja kan, you akan lihat macam mana senior workers mereka relax je. Dan because of they are, dah bekerja 4-5 tahun, dan mereka merasakan bahawa, kebanyakan mereka merasakan, accident memang boleh berlaku tapi tak berlaku kat aku. Ada kerja 10 tahun, 5 tahun and so on. Kan? So itu yang kita katakan apabila dia semakin familiar, dia semakin mengambil mudah terhadap faktor-faktor keselamatan. Adakah kita nak biarkan aja? Tak. Walaupun ia senior, so kita kena ingatkan dia. Kena bagi tahu lagi. Kena sentiasa support. So that, support apa? Bukan support untuk melanggar peraturan, tapi kita encourage and support for them to follow the instruction and follow the safety regulation. Okay? So the more people understand about risk, the less it threaten. Dia sakit, dia faham, dia rasa tak takutlah, kurang takut. Cuba bawa diri anda ketika anda first learn to drive. Kongsilah pengalaman kan, mungkin di dalam kelas nantilah. First learn to drive macam mana? Takut kan? Kejap-kejap tengok kiri kanan. Saya masih ingat lagi. Bila saya memandu awal-awal dulu, lutut menggeletar. So macam saya terfikir, macam mana dia orang boleh tak menggeletar? Sebab takut dilanggar dan takut melanggar. That's the thing lah. So kita rasa kita berhati-hati. And terlampau berhati-hati tu pun sebenarnya boleh menjadikan silap lah. Kita akan berada di situasi yang terlampau berhati-hati apabila kita kurang pengalaman dan kita tak tahu. Tapi apabila kita dah familiar, kita akan selesa dan kita akan bekerja secara tenang. So it really needs time to ensure that you can familiar with the task. Tapi dalam masa yang sama, you kena ikut peraturan. Masalah yang berlaku ialah apabila people become experienced to the field. And dia bukan sekadar tahu tentang bagaimana nak melakukan tugas dengan baik dan tenang. Dan mereka juga tahu di mana mereka boleh shortcut. Itu yang kita tak nak. Kalau boleh shortcut itu, kalau memang shortcut itu legal, meaning that the shortcut is not harm, why don't you, safety and health officer, appreciate that kind of shortcut tu? Tanyalah senior-senior, kenapa Abel buat macam tu kan? Macam tu. Nanti dia bagi tahu, itulah, ni dua step ni sebenarnya wasting times. Sebab tak perlu pun step ni, kalau kita remove pun tak ada masalah. So sebagai safety officer juga kena faham yang tu. Because they are experienced. They know how to make it shorter and they know also how to bypass the safety system. Jadi, kalau dia tidak memudaratkan, kita appreciate that kind of experience. Tapi kalau memudaratkan, kita kena fahamkan dia. And then, buatlah apa-apa mechanism so that the behavior tu dia tak boleh cut short the process because this is very important to safety contohnya. So kita buat sesuatu elemen, satu intervention untuk make sure yang dia tak melanggar peraturan. And then the second example is how we experience. Can you still remember macam mana mula-mula you introduce the workplace equipment or you introduce by the contohnya campus environment. Perasaan tu kalau boleh you ingat balik macam mana. So you takut buat silap, takut terlambat bangun, takut lambat datang kelas. Tapi sekarang bila dah lama-lama kan dah tahu tak apa. Kalau setakat lambat sikit pun tak kena marah. So it become complacent. Itulah dia. Familiarity breeds complacency. Perceived risk boleh ditingkatkan dengan adanya publicity. How we publicize the consequences of certain behavior that giving the negative impact to the performers lah, orang yang melakukan tingkah laku tersebut. Okay. So the publicity tu can be memos, newsletter, safety meeting and sign.
Familiar hazard at the workplace. Bila kita dah familiar, kita akan rasa selesa ataupun kurang takut. Jadi macam mana kita nak increase this perceived risk tu? Kita tampallah memo-memo yang menunjukkan kesan-kesan. Contohnya kalau jatuh dari tempat tinggi, ada gambar-gambar rajah yang membuat analogi apabila jatuh dari tempat tinggi tu, dia seolah macam kepala kita tu umpama tembikai contohnya. So apabila jatuh kat tempat tinggi tu ada tembikai pecah kan. Itu antara publicity ataupun gambaran-gambaran yang boleh timbulkan ketakutan kepada pekerja lah, ataupun the high risk performers. Tapi tidak semestinya setiap itu berkesan. Dia ada pelbagai cara lah. Ada yang masuk memo, ada yang di present dalam safety meeting and then buat internal circulation because of the nak publicize the consequences. Tapi perasan tak? Apabila kita belajar daripada orang lain and then kita tengok, dia tak mendatangkan getaran dalam dada. Tapi apabila ia berlaku di kalangan orang yang terdekat, katalah insiden berlaku kat tempat kerja and then ada internal circulation and then ada memo, ada signage and so on, dia rasa getar dalam dada. Itu sebenarnya kita merasa cuak lah, takut. Itu antara cara untuk increase the perceived risk. Supaya takut and then kita alert. And kita do something that is necessary to prevent the reoccurrence, kejadian berulang. Ataupun tak nak berlaku pada kita apabila telah berlaku pada orang lain. However, this cannot compete with the impact of unusual, catastrophic and memorable events. Contohnya unusual, contoh COVID-19. Masa awal-awal dulu berlaku banyak kematian because of the hospital not ready and the medical team is not ready. Dia orang tak kenal COVID-19, dia orang tak tahu cara nak cure, cara nak treat, cara nak manage. So banyak kematian. Masa tu kita takut sebab dia jadi very unusual, tak tahu. Sehingga dah sampai satu tahap COVID tu dah macam demam dia. Ada COVID, okey, makan ubat. And jika teruk, dah tahu dah dia akan attack saluran pernafasan. So ada bantuan dari segi saluran pernafasan bagi mereka-mereka yang vulnerable, contoh asthmatic person. Dia dah tahu dah macam nak kena buat. Dia become as severe, it's not severe lah. Dah kurang kita takut sebab COVID tu ditreat sebagai demam. Tapi sekarang ada pula reoccurrence of COVID-19 and ada masalah-masalah pernafasan yang lain. So kita dah mula takut berhati-hati and take the precaution measures. So apabila publicity itu berada di dalam situasi yang unusual, so kesan dia besar, gunung berapi, dan kita pun takut nak duduk di kawasan-kawasan yang ada gunung berapi. Kat Malaysia tak ada lah kan, mungkin kat Indonesia. Dan letupan kilang, pencemaran sungai sehingga menyebabkan banyak kematian and so on. Dan dia boleh increase kita punya safety perception atau perceived risk itu. Okay. Jadi dari situ kita nampak macam mana kita nak increase. Dan publicity yang macam mana yang kita boleh manage or introduce to ensure that the person tu boleh catch and affected by the intervention atau aktiviti yang kita buat. Cara lain untuk increase perceived risk is we utilize the situation, feel sympathy for victims. Apabila ada publicized accident, kita nampak victims tu kan, yang terpotong tangan, yang tercedera, yang mati tu, and then we look at to the family members. We may utilize that kind of event. Walaupun di dalam accident investigation, di tempat kerja, we should avoid this sympathy for the victims tu. Somehow apabila kita terlebih-lebih kesian kepada mangsa and kita boleh terlepas pandang kepada activity to finding the root cause of accident.
Bila kita terlepas pandang the root cause of accident, kita tak dapat nak buat mitigation yang sebaiknya lah untuk mengelakkan kejadian semula berulang ataupun mengurangkan risiko kepada aksiden yang telah berlaku. Tapi di dalam untuk konteks increase the perceived risk, we can use the sympathy for the victims punya elements. So, personalizing this experience increase perceived risk. Mereka-mereka yang mempunyai pengalaman secara direct akan rasa terkesan trauma because of that kind of accident. Apabila berlaku aksiden kepada kawan sekerja. Jadi kawan-kawan yang duduk bersebelahan, mungkin duduk satu department, boleh jadi demoralized and become lebih berhati-hati dan takut kepada risiko. Directly increase the perceived risk of the workers untuk the next day and so on lah. Selagi ianya berlaku, selagi ianya perkara kejadian tersebut vividly can mental image berlaku dalam minda dia lah. Selagi itu dia akan tingkat atau tinggilah perceived risk beliau. Perceived risk akan rendah apabila kita faham tentang hazards and we know that the hazard is controllable. It doesn't mean that when the hazard is controllable, we will take for granted lah for the hazard. Walaupun hazard tu boleh control, but we need to take care of ourselves. We still need to follow the regulation, pakai PPE, kepaturan, dengar kata frontline supervisor and so on. Okay, hazard we can explain and control cause much less alarm than hazards. Less alarm, kurang trigger takut, perasaan takut tu. Okay, it's good kita boleh kerja dengan tenang, tapi it's not good if we take for granted. Okay, kena faham yang tu. So workplace hazard are explained in a way that creates the impression they can control. Kalau misalnya kita set the slogan zero injuries, sedangkan hazard is everywhere. Hazard banyak ni kat tempat ni. And we actually control the hazards, we manage the risk, tapi kita tak boleh nak rasakan bahawa zero injuries. So the zero injuries issue, slogan ni memang is actually cancerous dalam organisasi. Bila kita kata zero injuries, kita mungkin akan menjadikan kita less appreciate to hazard. So memang ada hazard tapi zero injuries kot kita install dalam kepala. Tak ada injury kan, kosong injury. Kalau ada injury pun takkanlah memang slogannya kata tak ada injury macam tu lah. And kalau ada hazard pun, okay, tak apalah orang lain tak care of hazard sebab memang bukan I am the one who taking care of hazard. Tapi slogan kata zero injury kan, so tak ada injury ni. Jadi kita akan assume that someone yang akan taking care of the hazards. Dan someone yang kita assume taking care of the hazard also assuming that other person taking care of the hazard. So they end up sebenarnya tak ada orang pun yang taking care of the hazards. Macam tu. And then another issue is apabila kita kata zero injuries, ada slogan zero injuries, dan tiba-tiba ada injuries. Tak ke macam kelakar kan? Dan orang yang buat injuries tu, yang ditakdirkan injured itu, rasa macam mana? Alamak, company dah tak ada injury dan aku pula injured. So, let's say ada reward pula kepada zero injuries. So, akan berlakulah situasi di mana mereka akan menyembunyikan injuries tersebut. Okay, tapi di dalam konteks ini kita nak cerita pasal perceived risk. Bila mana slogan zero injuries itu boleh merendahkan perceived risk and then dia menyebabkan langkah-langkah pencegahan kepada insiden atau accident itu kita ambil mudah. Sehingga ke slide ini saya harap student faham apabila kita katakan perceived risk yang tinggi, maksudnya kita ada perasaan aware and kita takut terhadap risiko tersebut. Disebabkan oleh risiko tersebut boleh giving impact, bad impact lah to ourselves. Tapi apabila kita sebut low perceived risk, meaning to say that
we actually accept the consequences of risk jika kita terdedah kepada risk tersebut. So far, I hope that you can understand that. Okay, people less likely to feel threatened by risk taking or risk exposure that has its own reward. Reward kita boleh dapatkan, kita expose pada risk, kita ada reward. Sama ada reward itu tinggi atau rendah. Reward tu is a positive side of consequences lah. Ataupun kita buat sesuatu risiko itu, kita terdedah kepada satu risiko, kita dapat ancaman. Ataupun kita namakan sebagai punishment, kita dipunish. So, kita buat sesuatu, adakah kita dapat reward? Atau kita buat sesuatu, kita being punished. Dua perkara berbeza. Yang kita namakan is a consequences of the behavior tu. Topik reward and punishment tu kita dah discuss dalam kelas yang lepas. And Alhamdulillah, I can feel and I can see that student faham bagaimana suatu tindakan itu, sama ada ia dapat reward ataupun ia dapat punishment. Lihat kepada gambar ni. Do you mind if I smoke? Okay, perempuan tu nak smoking, dia tanya, you kisah tak kalau I smoke kan? And then, perempuan yang tidak merokok itu tanya pula kat dia, do you mind if I blow asbestos in your face? So, sebenarnya kesan merokok itu adalah sama dengan kesan kita blow asbestos because of they contain the same chemical. Analogi dia sama. Kesan dia sama. It's not only analogi, tapi dia punya real tu memang sama. Tapi apabila merokok itu memberi kesan consequences, iaitu reward kepada perokok. Apa reward dia? Dia rasa mungkinlah sedap kot, puas ke, ataupun mungkin dia rasa kurang mengantuk ke, I don't know, because I don't smoke. Tapi dia dapat reward kepada pelaku yang memang merokok, yang memang accept, yang boleh dapat direct positive consequences kepada diri dia. So dia accept lah consequences of others. Yang consequences lain tu iaitu pesakit, lung cancer, dan macam-macam lagi itulah. Tapi bagi tidak merokok, dia cannot accept that. Dia tak pernah rasa pun positive consequences tu. So yang dia tahu, the chemical that exists in the cigarette tu sama macam mana yang apabila kita expose to asbestos chemical. Jadi dia tak boleh nak terima. Dia cannot accept the behavior tu sebab giving consequences, the bad consequences to the second smoker. Nak kena faham tu. Kalau tak faham, cuba baca balik and then cuba fahamkan. Jadi bagaimana kita boleh menerima satu-satu perkara itu? Disebabkan oleh kesan sebenarnya. Penting untuk faham consequences of behavior ni sebab nanti kita akan baca atau kita akan belajar tentang ABC model. Sebab ada orang dia boleh terima certain behavior sebab dia memberi benefit kepada diri dia. Decision about risk taking made every day often risky behavior are not accepted and not perceived as dangerous as they really are. Taking risk is accepted as a normal. Okey je, tak memberi kesan yang bahaya ataupun tidak menunjukkan kesan yang teruk kepada pelaku sebagaimana teruknya sebenarnya kesan itu. Disebabkan oleh apa? Mungkin masa. Mungkin kesan tu tak dapat terus. Maksudnya buat tak terus dapat kesan tu. Jadi ada tempoh masa yang diperlukan. Jadi mereka rasa macam okey lah. Taklah terus dapat kesan tu kan. Tapi mungkin perlukan masa dan perlukan masa tu pun tak certain. Ada orang 10 tahun dapat kesan. Ada orang tak dapat kesan sehingga meninggal dunia. So, because of it's not immediate action, immediate kesan, tempoh masa dia tak immediate. Dan kesan itu pun tidak certain. Iaitu ada orang dapat, ada orang tidak. So, dia tidak certain. Jadi menyebabkan pelaku risk takers tu dia mempunyai low perception to risk yang kita namakan sebagai low perceived risk. Another things that we have to look at is the
the feeling that sense of fairness. Apabila kita rasa macam what goes around comes around, dia yang buat, nanti dia dapat balik, macam tu lah kan. So it only focus on the, takdir lah ni. There is a reason for everything. People generally get what they deserve. So that one, he or she is deserved to get that bad because of the behavior is bad and so on and so forth. Jadi kita pun rasa macam, oh, I'm good, I'm not doing that bad, I'm not doing sin, so I will be protected and so on. No. Sebab kita rasa macam tu, so dia menyebabkan kita rasa macam, yelah, takkanlah berlaku kat I kan baik. So tidak macam tu. So we have to kurangkanlah perasaan begitu. Jadi kita safety ni dia tak boleh macam tu. Kita buat apa yang kita patut buat. Kita protect, kita prevent, dia ada hierarchy of control. We have to have a look at that. Kita buat tak semua perkara yang boleh kurangkan risiko berlaku kecederaan atau kemalangan kat tempat kerja. Whatever it takes. Selagi yang kita mampu, kalau kita tak mampu nak buat, tak nampak kat mana boleh improve, kita panggil consultant untuk tengok. So, dan jika misalnya kita dah kata I did all what we should do, kita dah buat dah semua tapi tetap berlaku accident, mungkin kita dah tak nampak dah, sebab banyak faktor lah kita tak nampak tu. Sebab kita dah terlampau biasa dengan keadaan, so kita tak boleh nampak any room for improvement. So kita guna teknik, minta lah mata-mata lain yang fresh eyes tu to have a look and dia berbincang macam mana untuk improve keadaan. Risk compensation is actually the ganjaran lah yang kita dapat apabila kita melakukan sesuatu. People assume to adjust their behavior to compensate for changes in the perceived risk. Okay, if a job is made safer with machine guard or other use of personal protective equipment, PPE, workers might reduce their perception of risk and thus perform more recklessly. So dia nampak dengan apa yang dia buat tu, dia dapat manfaat lah, dapat faedah. Jadi dia relax, timbulnya perasaan relax and kurang alert, ambil mudah. So dia rasa dia, macam saya cakap tadi lah, dia macam jadi ada superpower. Sepatutnya tidak berlaku begitulah. Apabila kita pasang machine guarding, kita ada PPE, tapi kita masih bekerja dengan berhati-hati. Ini contoh juga yang tadi saya explain, back belt can give false sense of security injury. Dia rasa dia jadi superpower kan, jadi kuat, dia boleh angkat. Dia melebihi had keselamatan untuk mengangkat, had kesihatan. Bila mana you angkat lebih, you akan ada masalah, terdedah kepada masalah musculoskeletal injury. Tapi disebabkan oleh back belt tu, safety belt tu, kemain lagi rasa power. So it shouldn't be like that. It shouldn't be like that. Dari penerangan saya pada slide-slide yang lepas, jadi anda boleh lihat sebenarnya ada certain inisiatif ni, you ada ambition lah. You buat PPE, you bagi PPE, you ada ambition bahawa, ada cita-cita bahawa yang pemakai tu dia protect diri dia, tapi dalam masa yang sama dia tetap menjaga keselamatan dan mengikut peraturan. Okay, you pasang machine guarding. Okay, so the surface yang boleh mendedahkan pekerja punya tangan, contohnya daripada terluka, terpotong and so on. Dalam masa yang sama mereka tidak bermain-main dekat tempat kerja, mereka tetap mengikut peraturan. You pasang signage, you buat slogan so that it can be alert, kan jadi antecedent kepada mereka untuk berkelakuan baik contohnya. Tapi rupa-rupanya ia boleh menyebabkan mereka salah tafsir dan timbullah motivasi lain yang mungkin motivasi tersebut mengakibatkan mereka tidak mengikut peraturan. So that kind of issue yang berlaku kat tempat kerja, sebabnya manusia itu dia proses maklumat tu di dalam otak tu, dia ada minda sedar, minda bawah sedar.
minda yang positif, minda yang negatif, terlampau banyak proses itu berlaku, lapisan proses itu yang dipengaruhi oleh pelbagai faktor. Jadi di dalam tempat kerja ni, kita appreciate that kind of limitation and also the strength of humans. Tapi kita juga tidaklah boleh kata, oh tak boleh nak buat apalah, manusia tu memang macam tu. Tak. Sebab itu kita belajar BBS, Behavior Based Safety, kita appreciate, kita acknowledge. Dalam masa yang sama, macam mana kita nak buat untuk pastikan mereka sense dan mereka ada perception kepada risk tersebut, ada anggapan, dan dalam masa yang sama mereka aware yang mereka perlu berhati-hati dan mengikut peraturan dan tidak mengambil mudah segala faktor keselamatan kat tempat kerja. So, jadi itulah dia apa yang kita katakan sensation, perceived risk and also perception and also perceived risk dalam topik ini. Saya rasa cukup hari ini untuk topik yang ke-5 bagi kelas Behavior Based Safety, dan kita akan sambung topik yang seterusnya pada kelas akan datang. Dan ada mungkin discussion tentang bagaimana kita melihat penyakit kanser dan how we believe that cancer is close or not close to us. Cara kita menerima dan kita bersedia atau tidak untuk berhadapan dengan penyakit kronik tersebut. Itu sebenarnya reflect kepada kemalangan di tempat kerja. Okey, itu saja guys. Sekian dulu. Assalamualaikum dan selamat tengah hari, petang dan selamat malam lah. Tak kisahlah bila masa you melihat atau mendengar recorded session of human sensation, perception and perceived risk. With that, terima kasih dan thank you.